بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار او كما قال صلى الله عليه واله وسلم Al-kabiratu al-hadiyatu wa-thalathun Dosa besar yang ke-31 Adamu at-tanazuhi minal-bawli Wahua syiarun nasara Iaitu orang yang tidak membersihkan Ataupun mensucikan dirinya daripada kencing Wahua syiarun nasara Dan ia merupakan syiar nasrani, Kristian Syiar lambang Ataupun pangai syiar an-nasara qala allah ta'ala wa thiyabaka fatahhir qala allah ta'ala allah berfirman wa thiyabaka fatahhir dalam surah al-muddathir dalam surah al-muddathir allah subhanahu wa ta'ala menurunkan di permulaan dakwah nabi sallallahu alaihi wasallam beberapa perkara Ataupun Nabi SAW menerima di awal-awal dakwah baginda Beberapa perkara yang disebutkan oleh Allah Ya ayyuhal muddathir Wahai orang yang berselimut Kum faanzir Bangkit, berilah peringatan Kum faanzir Wa rabbaka fakabbir Dan demi Tuhanmu besarkanlah Wa thiyabaka fatahir Dan hendak dan pakaianmu hendaklah disucikan war rujz dan rujz iaitu benda kotor keji iaitu menyembah berhala fahjur hendaklah dijauhkan so di awal-awal permulaan al muddathir Allah Subhanahu wa taala memberikan suatu guideline atau Allah taala memberikan suatu pengajaran kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di awal-awal ketika mana Nabi SAW diperintahkan oleh Allah untuk berdakwah menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhal muddathir wahai orang yang berselimut ni qum fa anzir Allah suruh Nabi bangkit fa anzir beri peringatan <coughs> beri peringatan iaitu beri peringatan kepada kaum apabila Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dilantik dan diutuskan menjadi nabi dan rasul Maka nabi diutuskan kepada kaum yang pada ketika itu dinamakan jahiliyah. Kaum jahiliyah mensyirikkan Allah Azza wa Jalla di sudut agamanya atau di sudut akidahnya. Dan kaum musyrikun atau jahiliyah pada ketika itu dari sudut agamanya penuh tokok tambah bidah. Dan kaum jahiliyah pada ketika itu melakukan dalam muamalahnya benda-benda yang tidak bermoral ataupun tidak tak baguslah maksudnya dari sudut kehidupan harian menipu dan sebagainya bergaduh dan sebagainya maka nabi diutuskan kepada kaum yang disebut jahiliah ni tadi fa'anzir beri peringatan kepada mereka dan beri peringatan kepada mereka itu peringatan yang awal-awal sekali adalah berkenaan tentang Allah azza wajalla dan perbuatan mereka yang menyembah berhala qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir dan demi Tuhan engkau hendaklah engkau besarkan Allah suruh besarkannya itu besarkan Allah azza wa jalla so itu perkara utama sekali dalam kehidupan seorang muslim wa rabbaka fakabbir apabila Allah subhanahu wa taala suruh bagi peringatan dalam masa yang sama Hendaklah kita ini membesarkan Allah Azza wa Jalla Bila membesarkan Allah Azza wa Jalla Maksudnya yang dirujuk ataupun yang dirifu pada peringkat awal itu adalah Tauhid Membesarkan Allah Azza wa Jalla Dengan amalan ketaatan Dan dengan Tauhid yang benar, suci Kemudian وَثِيَابَكَ <Sulakan> فَطَهِّرْ dalam proses membesarkan Allah Azza wa Jalla Mengagungkan Allah Azza wa Jalla Dengan ketaatan dan sebagainya Maka hendaklah dengan penyucian ataupun bersih wasia baka fatahir suci dan pakaianmu bersihkanlah pakaianmu bersihkanlah para mufasir menyebutkan pakaian yang dimaksudkan untuk dibersihkan ini dua macam yaitu apabila bertemu dengan Allah dan membesarkan Allah dalam proses membesarkan Allah azza Jalla... Maka dia mesti menyucikan dirinya daripada uh, kekotoran dan najis Dan membersihkan badannya, pakaiannya, tempatnya dan sebagainya Maka dibersihkan Siap pakaian Siap adalah pakaian Para mufasir sebut Wafiya baka fatahir bermaksud ataupun merujuk kepada Hendaklah meninggalkan benda-benda syirik dan mereka sebut juga hendaklah meninggalkan maksiat Dan semua benda-benda yang disebut najis maknawi ataupun uh, najis yang apa yang tidak dipanggil hissi. Hissi najis luaran yang nampaklah maknawi maknawi. Najis yang maknawi merujuk kepada akidah, merujuk kepada syirik dan sebagainya atau bersihkan syirik, bersihkan khurafat dan sebagainya bersihkan daripada pengamalan-pengamalan khurafat bersihkan daripada sihir dan melakukan sihir bersihkan daripada macam-macam sial mayal yang semua kita tahu dalam keadaan jahiliyah pada ketika itu maka bersihkan segala-galanya dan termasuk pakaian hendaklah dibersihkan kerana orang kafir tidak membersihkan pakaiannya orang kafir tidak membersihkan, tidak membersihkan pakaian daripada najis daripada najis maka fawathiya baka fatahir adalah najis hissi boleh, maknawi boleh. Hissi boleh dan maknawi boleh. Dan bila membesarkan Allah Azza wa Jalla Mesti dalam keadaan bersih Maka Allah ajar kepada Nabi Bersih kan Sewathiya baka fatahir Ya bin Adam Wahai anak Adam Qad anzalna Sesungguhnya kami turunkan alika Thiya libasan yuwari sawatikum yu wahai anak adam qad anzalna kami turunkan alayka pakaian libasan yuwari sawatikum untuk menutup aurat-aurat kamu warisha Allah taala sebut wahai anak adam kami turunkan kepada kamu libasan pakaian untuk menutup aurat-aurat kamu dan Allah sebut wa oh, risha. risha ni bulu dan jenis pakaian Allah sebut salah satu daripada bentuk pakaian Berikutnya Allah kata Wa libasu taqwa Dan pakaian taqwa Makin zalika khair kan dan pakaian taqwa itu yang yang terbaik Pakaian taqwa So pakaian taqwa merujuk kepada yang disebut Dalam proses membersihkan hati tadi lah itu pakaian taqwa libasut taqwa pakaian taqwa so Allah kata Allah turunkan pakaian untuk aurat dan jenis pakaiannya dan berikutnya Allah kata pakaian taqwa so pakaian taqwa merujuk kepada taat kepada perintah Allah azza wajalla dalam hadis al-Bukhari Muslim itu hadis Nu'man ibn Bashir ala inna fil jasadi mudghah dalam jiwa ataupun dalam badan seorang itu ada mudra Iza salahat salahal jasadu kulluh. Bila elok daging tu eloklah semuanya. Wa iza fasada fasada jasadu kulluh. Kalau rosak, rosaklah keseluruhannya. Ala wahiyal qalb. Maka itu adalah jantung hati tu. Jantung hati tu. Maka kalau elok jantung hatinya, maka eloklah keseluruhannya. Itu libasu taqwa. Pakaian taqwa untuk mengelokkan hati jantungnya. So kalau hati jantung tidak dipakaikan pakaian takwa, maka dia rosak. Dan bila rosak, maka dia terzahir pada luarannya. Maka juga rosak. So pakaian takwa adalah pakaian ketaatan uh, itu iaitu bermula dengan tauhid dan tidak mensyirikkan Allah Azza wa Jalla dan meninggalkan semua perkara yang boleh mengotorkan jiwa. Maka itu masuk wa thiyabaka fatahir war rujzafah jur. Lagi dijelaskan, war rujzafah jur maka tinggalkan daripada penyembahan berhala-berhala ni. Maka ini peringkat awal dan Allah Azza wa Jalla turunkan ayat kepada Nabi Sallallahu alaihi wa alihi wasallam iaitu apa benda yang dia kena buat? Apa benda yang dia kena buat pada peringkat awal daripada dakwah Nabi Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wathiyabakafatahir Maka dia bawa ayat ini dalam surah Al-Muddathir ini Untuk tajuk kita ni Adamut tanazuhi minal baul Iaitu tidak membersihkan daripada kencing Minal bawl Wahwa syiarun nasara dan ia adalah syiar nasara Syiar nasara Maka ianya adalah syiar perbuatan yang dilakukan oleh nasara katanya Bermaksud orang nasara adalah tidak membersihkan kencing mereka tidak membersihkan diri mereka daripada kencing. Maka di ayat tawasiya baka fatahir, maka hendaklah pakaian kita ini suci. Berikutnya badan suci, berikutnya tempat untuk ibadat suci. Maka datang daripada kitab fiqah bab yang pertama al kita mutaharah. Datang bab pertama kita mutaharah sebelum masuk kita salat Sebelum masuk salat, sebelum masuk apa-apa, kita abu taharah dulu bagi kenal dulu benda kotor ni dulu kerana di, bila masuk bab solat maka kita telah masuk dalam bab bagaimana nak berhadapan dengan Allah bagaimana nak mentaatinya bagaimana atau apa benda yang perlu kita buat di dalam bermunajat ataupun dalam cara kita nak menyembah dia maka sebelum nak bermula dengan benda proses itu semua taharah dulu Nah, itu wasiya baka fatahir. Dan yang awal tadi ayat tadi warabaka fakabir. Tuhan kamu besarkan dan dalam proses nak membesarkan Tuhan pakaian bau suci bersih. Pakaian mesti suci dan bersih. Maka sebelum masuk bab salat masuk bab taharah dulu. Dalam penyusunan kitab-kitab sunan, sepenyusunan so, kitab-kitab sunan bermula dengan kitab taharah. Sunan adalah kitab-kitab hadis yang disusun berdasarkan abwab bab bab fiqh. Kitab Sunan adalah kitab hadis yang disusun mengikut turutan bab fiqh. Adapun al-jami' adalah kitab hadis yang disusun mengikut abwab bab-bab agama ni. So maka bila bila lebih luas dia tidak hanya kitab kitab sunan dia tidak hanya men, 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 apa menghimpunkan kitab-kitab fiqh ni maka dia lebih luas al-Jami' maka kadang-kadang ulama start dengan kitabul iman dulu al-Bukhari start kitabu badi'il wahyi kitab permulaan wahyu kerana kitab ni itu kitab yang jami' kitab yang menghimpun seluruh bab-bab agama so kitab turun wahyu dulu Sebabkan kita boleh iman dulu Bab akidah dulu So bila bab akidah berikutnya Bab akidah nak menerangkan cara proses apa yang sepatutnya kita beriman dengan Allah Azza wa Jalla Dia membicarakan tentang amalan hati So amalan hati mesti dibersihkan daripada syirik Amalan hati mesti dibersihkan daripada khurafat, sial mayal dan sebagainya Berikutnya akan masuk nanti dalam bab Bagaimana cara nak ibadat dan taharah dulu Taharah pula start dengan Taharah badan dan taharah pakaian Dan tempat Yang awal tadi taharah dari sudut Dalaman Ruhani So taharah dari sudut ruhani Bak akidah Tapi bak fiqah dia tak bahas Bak akidah Maka dengan signifikannya kita pun taharah dulu Sebab dia membahaskan fiqh Iaitu uh, hukum hakam amaliyah. So bila sebut hukum hakam amaliyah yang dikatakan yang dikatakan fiqh tu hukum hakam amaliyah maka dia bermula dengan taharah. Maka disusun dengan kitab taharah maka wasiya baka fatahir adalah dalam bab kita ni adalah suci daripada pakaian dan suci daripada badan. Ulama bahas, okey kalau sekiranya dia kencing dan ada najis pada pakaiannya, dan terkena najis pada pakaian atau seluarnya Boleh tak ada salat dengan pakaian tersebut? Tak boleh lah Sebab ada najis Sebab ada najis Iaitu yang disebut pada yang akhir sikit daripada bab Thumma inna man lam yahtarid <�fry> minal baul Fi badanihi wa thiyabihi fa salatuhu ghairu Maka inna man lam Sesiapa yang tidak memelihara daripada kencing minal baul Daripada kencing Fi badanihi wa thiyabihi pada badannya dan pakaiannya maka salatnya tidak diterima. Itu di perkataan Az-Zahabi yang last sekali dalam bab kita ni, Adamu tanazzuhi minal baul. Maka wasiya baka fatahir. Maka kalau terkena air kencing, dia pun tanya, apa hukum salat dengan pakaian yang terkena air kencing? Atau dia kata, uh, pakaian saya ini terkena kencing tapi saya tak pastilah kat mana satu. Sah tak salat dengan pakaian tersebut? Tak lah. Sebab kau dah yakin dah, kau tahu dah pakaian. Kau terkena kencing. Tak kira lah, katera, katera, dua titik, Setitik titik, titik, dua titik lah. Maka pakaiannya itu telah ada najis. Maka pakaian telah ada najis, maka tak boleh lah. Maka salatnya tidak diterima dan tidak sah. Sebahagian pula membahaskan tentang mana dulu adalah adakah tentang pakaian uh, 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 dalam syarat solat ini antara menutup aurat dengan suci mana diutamakan dulu Maka sebahagian kata menutup aurat dulu baru berikut bersuci sebahagian kata dah bersuci dulu baru menutup aurat dalam kes terkena kencing tapi saya tak ada pakaian lain dah saya nak pakai ha macam mana pula kan dia kena air pada pakaiannya ataupun najis kena pada pakaian. Dan aku tak ada pakaian lain nak pakai. So nak salat macam mana? Maka sesiapa yang mengatakan bahawa syarat utama, syarat syarat yang mesti diraih dulu adalah menutup aurat dulu. Berikutnya baru suci. Maka dia salat dengan pakaian yang ada najis tu. Dah Mesti bersuci dulu baru bab syarat berikutnya menutup aurat. Maka dia solat walau dalam keadaan harian. Maka dia solat walau dalam keadaan bogil. Sebab yang utamanya adalah suci. Maka dia pun solat dalam keadaan tak ada pakaian. Dah itu memanglah memang dua-dua syarat. Syarat pertama adalah suci. Syarat kedua menutup aurat. Maka syarat pertama suci dan berikutnya. Maksudnya syarat menutup aurat muqaddamun. Didahulukan dulu daripada syarat bersuci. Maka dia mesti tutup aurat dulu. Maka dia salah dengan pakaian yang najis tu juga. Nak buat macam mana dia tak ada pakaian lain? Tak sebagian kata syarat men, syarat suci mesti dulu muqaddamun. Mesti dulu daripada syarat menutup aurat dia okay. terbalikkan dia <Susuk> <Susuk> syarat me, syarat bersuci mesti muqaddamun mesti diutamakan dulu daripada Menutup aurat maka dia kena utamakan bersuci dulu maka dah tak ada pakaian lain dia maka dia solat walaupun tak ada pakaian apa nak hmm dan lebih lebih kalau dia seorang duduk dalam bilik dia okey lagi. Ayah. Eh lebih ringan lah Lebih ringan daripada solat Tiba-tiba ada orang nampak pula. Apa, apa, apa hal yang bogi? <stuh dan begini>. <royalty> so itu semua perbahasan fiqh lah. Perbahasan fiqh. Sebagian kata walau qatru qatrdi walau setitik dua itu dimaafkan. Si titik dua nak balik pula nak tukar baju Baju tak ada dia itu saja yang ada Maka kena solat je lah So maksudnya Itu nak bagi tahu pentingnya Menjaga, memelihara pakaian Daripada terkena najis So Islam mengajar hak tara macam tu sekali lah Yang pentingnya Islam mengajar bersuci Agama Islam bersih Suci Maka sesiapa yang tahu agama kita ni maka dia pasti menyukainya. Dan tak ada orang yang fitrahnya bagus, fitrahnya itu luhur, fitrahnya itu suci akan uh, apa akan tak setuju dengan benda ni. Tak ada dalam agama lain sedetail ini. Tak ada dalam agama lain menceritakan tentang perkara-perkara yang seumpama ini. Salman ditanya adakah nabi engkau mengajar sampai benda-benda kecil macam tandas, benda, -benda kencing, nabi ya ajar? Ya. Nabi kan Nabi kami mengajar hatal khira'ah. Oh. Nabi kami ajar sampai cara nak masuk tandas nak kencing pun Nabi kami ajar. Maka jangan kencing hadap kiblat dan jangan membelakangi kiblat. Tu Nabi kami ajar. Ha. Ada dalam agama Yahudi? Tak ada. Ada dalam agama Kristian? Tak ada. Yang lain-lain lagilah. Kan. <laughs> so, begitu detail agama Islam. <coughs> Disuruh siwak gosok gigi, disuruh pakai wangi-wangian. Disuruh wangi dan cantik. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah suka cantik. Allah tu cantik. Allah suka cantik. Maka disuruh kita cantik-cantik dan wangi-wangi. Disuruh kita apabila ada berhimpun ramai orang mandi. Bila ada perhimpunan ramai mesti wangi-wangi. Hari Jumaat mesti wangi-wangi. Hari raya wangi-wangi mandi belaka banyak mandi sunat punya banyak kan <tuk tangan> buka pula dalam matan abi suja dalam fik mazhab syafii ada 17, <tuk tangan> 17 mandi sunat jenuh <tuk> 17 mandi <tangan> sunat bermula dengan mandi jumaat mandi dua hari raya Mandi apa nama macam-macam Mandi nak masuk Mekah Mandi nak masuk Madinah Mandi nak tawaf... Mandi nak lontar jamrah Mandi nak sa'i Eh jenuh Walaupun semua itu tak ada dalil Maksudnya untuk Untuk tawaf, Untuk sa'i Untuk lontar jamrah Mana yang dalil Maka dikiaskan tu jadi tujuh belah tau Sehingga mandi salat khusuf dan khusuf pada Mandi sunat solat gerhana hmm. Mandi sunat solat istisqa Itu matan Abi Syuja Qadi Abi Syuja tulis tujuh benda Semuanya kias Kias dan kias Melainkan ada yang ada dalih adalah So dia kepada Jumaat Maka kata Qadi Abi Syuja Tujuh belas mandi sunat Maka yang pertama adalah Ghazlul Jumu'ah Mandi Jumaat Kenapa mandi Jumaat diutamakan? Kerana dalil. Dan ada khilaf ulama mandi Jumaat ni sebagai kata wajib, sebagai kata sunat. Maka diutamakan dulu. Ghuslul <coughs> Jumaati wajibun ala kulli muhtalim. Mandi Jumaat wajib bagi atas setiap orang yang dah baligh. Majoriti kata sunat. Sebabkan kata wajib disebabkan Nabi suruh mandi tadi tu. Nabi kata wajib atas setiap orang Islam ni dalam seminggu sekali mandi. Dalam seminggu mesti sekali mandi wajib. Bukan mandi wajib ya. Eh? Wajib mandi dalam seminggu sekali. Tapi orang kita kalau dah tak mandi satu hari tu memang kena lah. Memang kesalahan besar sangat lah. Orang kita, orang Malaysia. Bangkit pagi tak mandi, pergi pejabat. Memang kira macam kesalahan yang fatal ke tendon. <laughs> <laughs> Kehanya tak ada apa pun kan Tak ada apa pun Tak mandi pagi Apa masalahnya Tapi orang kita tak boleh ha, Kalau Arab memang Seminggu sekali tak mandi Eh seminggu sekali tak mandi pula Orang Arab memang tak mandi Melainkan dua tiga kali maybe Dia buat macam perangai kat negara dia ha, Maka dah bau pula Datang masjid kita ha, kan? Kita punya cuaca pula Panas lembab Panas lembab Panas lembab Panas lembap Bau habis-habis Duduk kat sana tak ada bau Kering je kan Duduk negara kita dibuat perangai Macam dia <gulau> Nabi Nabi oh, hari Jumaat Arabi semua orang datang Semua orang datang Nabi kata Kalau lah korang mandi kan bagus Hari raya Disuruh mandi Dan disuruh pakai minyak wangi Kerana berhimpun ramai-ramai So disuruh kalau tak ada minyak wangi Pinjam minyak wangi bini <gulau> Nampak tu agama Islam Agama mana lagi yang ajar macam ni? Hmm, aku tak tahu lah kan. <laughs> <laughs> Punya nak wangi, nak cantik, nak elok, nak kemas, nak bertemu dengan Allah Azza wa Jalla kerana Allah tu cantik, yuhibbul jamal. Allah suka kecantikan. Hmm. Ha. Tinggal lagi ada beberapa hadis yang tak bagi sikat selalu. Tu ada jugalah. Selalu sekali-sekala biar ronyih sikit rambut. Biar tak bersikat. Itu pula datang bab, maksudnya, kenapa? Kerana jangan pula nanti ada timbul ujub diri. Oh, handsome. Tengok sikat, sikit-sikit tengok cermin, sikit-sikit tengok cermin, sikit-sikit tengok, tengok cermin, dah lain pula jadinya. Ha, jenuh. Oh, lelaki pun zaman sekarang dengan metrosexualnya, tak apa-apa dah ngalahkan perempuan. <tuk> <tuk> ya. Yeah. So, uh, jangan melampau. Jangan melampau. وقال النبي عليه الصلاه والسلام ومر بقبرين انهما يعذبان او انهما لا يعذبان وما يعذبان في كبير اما احدهما فكان لا يستنزه من بوله واما الاخر فكان يمشي بالنميمه متفق عليه Berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam marra bi qab marra bi qab wa marra bi kabrayni, nabi melalui dua buah kubur innahuma yu'adzaban atau innahuma la yu'adzaban dua kubur ini orang yang berada di dalamnya sedang diazab la yu'adzaban wa ma yu'adzaban fi kabir dan dia diazab bukanlah diazab fi kabirin dalam benda yang besar indakum laysa bi kabirin indakum maksudnya benda ni bukanlah besar kalau pada sisi kurang ah taklah besar pun kan wa huwa indallahi kabir tapi di sisi Allah benda tu besar wa indallahi kabir maknahu annahu kabirun fi adhunub maksudnya besar dari sudut dosanya Wa in kana saghiran indakum walaupun benda tu remeh di sisi kamu. Ya dulu alaihi riwayat al-Bukhari dan ditunjukkan dalam riwayat al-Bukhari dalam kitabul al adab bab al-namimah min al-kabair dalam bab al-namimah mengadu domba daripada dosa besar wa innahu la kabirun sesungguhnya benda tu besar la kabirun wa sayati lafdhuha Fahuwa mithlu qawlihi ta'ala Ia seumpama firman Allah Wa yahsabunahu hayyinan Kamu sangka benda tu remeh, kecil wah inda Allahi azim Tapi benda tu di sisi Allah besar Kesalahan tu, dosanya Wal muradu az wa tahdid Maka ini adalah az zajr wa tahzir Adalah peringatan yang teramat sangat Wa-zajr wa an la yatawahhamu anna ta'dib la yakun illa fil kaba'ir mubiqat dan supaya kita ni tidak rasa dalam kepala otak kita ni hanyalah benda dosa yang besar saja dia azab maksudnya al mubiqat tujuh al mubiqat yang telah kita lalu kan syirik zina minum dan yang tujuh tu itu besar al mubiqat nak bagi tahu dah hadis ni bukan itu saja yang diazab benda kecil pun diazab juga ada benda ini azab fa innahu yakunu fi ghairihi ma huna li dan apabila disebut wa ma yu'azzabani fi kabirin dan tidak diazab fi kabirin maksudnya disebabkan yang uh, fi kabir maksudnya wa ma yu'azzab fi kabir dia di azab dan tidak diazab dengan sebab yang besar tu ama sebab yang besar maksudnya kecil tu kan kecil ama ahaduhuma yang salah satunya la yas tanzihu min bawlih yas tanzihu tidak menyuci atau tidak membersihkan daripada kencingnya dalam riwayat lain yastatiru yastatiru istitar walil bukhari dalam bukhari disebut yas tabri'u yastatir tutu yastabri Mem menjauhkan, membersihkan kencing. La la yamsahuhu wa yataharraz minhu wa yastanzihu. Mem Membersihkanlah. Ada banyak lafaz tentang masalah ni. Wa la yatatahhar wa la yastatir. Maka datang dengan perkataan yastanzihu dan datang dengan perkataan yastatiru. Akhrajahul Bukhari Al-Bukhari mengeluarkan hadis dalam kitab al-wudu. Kitab al-wudu katanya, Babu minal kabair an la yastatira min bawlih. Antara dosa besar itu, La yastatira min bawlihi yang tidak yastatir daripada kencing. Yastatiru. Dia guna perkataan yastatiru. Uh, yastatiru pula boleh bermaksud istitar. Istitar dia tidak menutup kencing. Apa maksud menutup? Bila dia kencing, orang boleh nampak. Hmm. Yes, tatir. Sitar uh, langsir. Sitar langsir. La, yes, tatir. Dia tidak menutup. Hmm. Hmm. <laughs> yes, tatir. Tak tutup. Maksudnya langah. Kencing depan orang. Hmm. <laughs> Maka disebut oleh Ibnul Mulaqin ada fahadi samani riwayat ada lapan riwayat wa kulluha yuqawi tarjihul istinzah wal istitar. Maka banyak riwayat banyak sebut istinzah membersih. Ada hanya eh, satu riwayat yang istitar tutup. Maka sebagian tu kata la yastatir maksudnya tidak bersih. Tidak membersihkan daripada kencing. Uh, sebagian katalah istatir yes, macam kita sebut tadi Maksudnya daripada istitar Maksudnya dia kencing dengan tidak menutup Menyebabkan orang nampak auratnya Orang nampak auratnya Apa-apa uh, pun Dua-dua adab Dan dua-dua penting Ya yes, stanzihu yang paling utama Kerana bab kita ni bab membersihkan daripada terkena air kencing Atau membersihkan kencing Ya yes, boleh bermaksud suci dan boleh masuk tutup. Maka jangan kencing dengan mendedahkan aurat right? orang lain nampak. So itu juga masuk dalam bab. Sebab tu saya kata uh, kita bagi yang lelaki yang suka kencing berdiri dekat urinil baul. Urin urin tempat kencing berdiri tu. Minal adab. Antara adabnya jangan depa orang Walaupun mungkin tak nampak ah punya tu. Kan? Kan dia membelakangi. Okey, tidaklah nampak aurat, tapi tidakkah benda tu aib? Nabi SAW alaihi wasallam bila nak pergi buang air, ab'ad jauh, jauh, jauh. Kenapa perlu jauh? Supaya orang tak nampak. Supaya orang tak nampak. Ha? Ah, itu debat lainlah pula kan. Okey, katalah dia masuk tandas tu tiba-tiba penuh pula dah nak terkencing penuh dah ni. Itu je yang ada. Okey. No problem tapi maksudnya itu dalam keadaan di mana dah kita dah tak tahan sangat dah dah, dah, dah dah penuh tak ada nak nunggu pula. Ha. so dia pun kencing sebab terpaksa kat situ. Tapi dia tu sendiri jangan menjadi kebiasaan. Walaupun mungkin statir yes, itu yang lebih arjah ataupun yang lebih banyak riwayatnya bersihkan kencing maksud dia. Tapi itu ad adab kerana kita ambil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau dia nak buang dia pergi jauh supaya orang lain tak nampak. So bila orang lain tak nampak Itu semua dalam rangka kita menutup keaiban diri Tutup aib uh, Fekahnya begitu Jauh dan jauh dan jauh Kalau dulu kita dah sebut dah kalau tak silap Kalau dalam dalam tandas tu ada ada 10 tandas Besar tandas dia <tuh> kan. Dari pada pintu masuk ada tandas Sehinggalah hujung sana Bukanlah salah pula nak masuk yang pertama yang kedua Tapi kalau saya, saya suka pergi ambil yang jauh tu kami <laughs> Kenapa? Sebab memang orang dah tak nampak dah kalau kita tu lah kalau kita pergi Cina tutup atas je bawah tu nampak belaka. <laughs> <laughs> tutup atas je muka tutup bawah nampak belaka. <laughs> Sebab tak apa yang bawah tu semua sama kata dia. <laughs> Ataupun ada pula tempat tutup bawah je atas semua nampak. Ha, macam tempat kecil dia tu boleh-boleh sembang-sembang dan sebagainya. Teruk jugalah kan. <laughs> So, wallahu alam lah. Benda ni semua datang dari mana? Ha. Sebab tu tajuk yang dia buat ni wah wah syiarun nasara. Syiar Nasrani. Sebab bila kebanyakan yang biasanya kencing berdiri tu tak basuh lah tu. Maksudnya kecim berdiri yang dekat luar tu lah. Kencing berdiri lain pula perbahasan dia. Kencing berdiri tak masalah tapi ini kecil berdiri yang dekat urine bowl yang dekat luar punya tempat kecil berdiri bagi lelaki yang biasanya maka hak tu pada kebiasaannya tengoklah panggil orang kecil ni tu ah lepas kecil belah teruslah zip drang ha, eh yang mana bawa belajar tu yang mana orang Islam kita tu ah ha, dia tekanlah ambil air tu sikit kan jenuh juga chen chen Ada yang lebih hebat lagi Berjalan ke singki Kan macam-macam perangai Lagi teruk Dia pun pergi kencing berdiri Yang sebelah singki Kan susah Cuma masuk dalam tu kan senang Problem Si Arun Nasara Pergi ke Amerika ke mana ke Memang ke tempat kencing Memang tak ada ayah kan Ha. Yang kita ni jenuh lah Allah semua tak dari Terpaksa masuk yang orang cacat punya Sebab yang orang cacat punya ada sing Ada sing tu kan bawa ha, Kena bawa back tisu atau kena bawa botui Itu orang Melayu bawa orang Malaysia Orang Malaysia ni bawa botui Masuklah tanda Tak apalah sebab kita nak bersih kan Tapi tanda-tanda Malaysia pula dikatakan yang paling kotor Kenapa? Sebab basah Basah Maka kan? Basah maksudnya tandas Malaysia kita guna pilih air pipe tu. Maksud dia kotor tu bukan apa maksud dia kotor sebab basah. Oh, dia, maka yang tandas paling teruk sekali Malaysia dia kata. Kan? Ha. Ah. Nah, kalau tanah Mak Salih pula kering dekat nak kering dia sebab kencing tak masuk. <laughs> Tapi dak <Jur |tl|>. juga lagi kotor dia. Um, Tapi dia tak melihat tu kotor. Yang dia melihat kotor sebab tanah basah. Bila pasal tu agaknya pada dia lah kot. Maka mungkin I kencing lebih betul lah kot. Wallahualam lah. Mungkin pada dia sangkaan dia. Tapi yang dia tu kencing yang berdiri, kencing yang kat tanda. Kan ada yang kencing atas tempat duduk tu? Ha. Kita nak masuk pula kena jadi cleaner dulu? Ada titik-titik kencing. Tambah pula dah lama pula dah kering dah. Dah nampak tumpuk pula. Ha. Nampak kuning. Kan kotor? Tandas dia pun tu juga bukan muka ibnu pun. Kan? Sebab habis semua belaka. salat belaka. Salat-salat tu yang salat. <tuh> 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 hmm. Tapi nak buat macam mana? Hmm. So la yastanzihu la yastatiru. Yastanzi yastatir. Dua-dua uh, ni -dua perlu ambil berat jugalah Walaupun yang kita sebut tadi hmm. uh, Yang kuat dan yang yang lebih rajih dia kata kat situ adalah Istinzah minhu Bersih Atau suci daripadanya Daripada kencing tu Lestitar Bukan istitar Istitar maksudnya menutup tadi tu Tapi macam kita sebut Wallah lah Kalau tanya saya Saya suka dengan makna istitar Dan istinzah Istinzah suci Istitar suci juga Tapi istitar tutup Kerana itu adab yang Nabi ajar kat kita Bukan kencing dia orang. Ha? In case dalam beberapa keadaan Ah uh, yes. Itu okey lah Yang penting aurat tak aurat dijaga. Aurat dijaga. Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ke Subatatul Qaum. Nabi pergi ke tempat yang buang sampah Nabi kencing berdiri kan. Kalau lah sahabat tak nampak, macam mana sahabat riwayat? So sahabat riwayat. So sahabat riwayat Nabi kencing dekat Subatatul Qaum berdiri. Tapi bukan maksud nampak aurat. Tak nampak aurat lah. So itu dalam kes di Subatatul Qaum sebab tak ada tempat, mungkin tempat lain dan juga nak menunjukkan bahawasanya ya yeah, jus boleh berdiri. Dan dalam certain-certain certain keadaan maka kita berdiri ataupun dalam certain-certain certain keadaan maka yang kadar yang boleh lah. Tapi di tempat-tempat yang lain Nabi tak depa orang. Dan Nabi duduk. Kemudian bila pergi ke luar Nabi biasa kau pergi tempat pergi musafir Nabi akan bawa tongkat. Kemudian khadam atau sahabat-sahabat yang membantu khidmat kepada Nabi bawa kain. Maka dia pacak tongkat dan tutup kain. Bila Nabi nak buang air, sahabat tolong tutup dengan kain. Tolong tutup. So itu dalam kes keadaan tu lah. Dalam keadaan kita sekarang ni tak ada isu dah. Pergilah mana-mana pun ada RNR dan ada tandas yang tutup. Maka itu lebih bagus dan lebih menjaga keaiban dirilah. Haa wa <tuh> wa ammal akharu <tuh> adapun yang seorang lagi fakana yamshi bin namimah seorang lagi itu adalah mengadu domba so mengadu domba ni juga dosa besar disebut dalam hadis ni dua benda ni tadi faedah hadis ni dah banyak kali kita sebut pertama faedahnya nak menunjukkan bahawasanya Nabi SAW tidak tahu benda gaib Nabi tak tahu benda Eh, mana pula disebut? Tak sebut apa-apa pun. -apa. Nabi lalu dua kubur. Dan Nabi kata innahu la yu'azzaban. Dua ni sedang diazab. Dan bukan kena azab benda yang besar pun, tapi benda tu di sisi Allah dosa besar. Ada seorang kencing tak basuh, seorang lagi duk mengadu melaga-laga orang. So dua ni yang Nabi sebut kat dua kubur ni, kemudian Nabi suruh buat apa? Ha, Ambil pelepah, kepak dua dan pacar. Selagi mana pelepah itu hijau, muda, maka selagi itu dia berzikir ke Allah dan meringankan azab yang sedang ditanggung oleh dua mayat ni. Kenapa ku boleh Nabi tak buat? Ku boleh ada Nabi pacak pelepah pertama? Tak ada. Kenapa? Ha? Sebab yang dua ni dosa besar. Yang lain mana Nabi tahu dosa besar nak pergi kecil? Ah, sebab satu Nabi diberitahu dua kubur ni sedang diazab dan kenapa Nabi tidak diberitahu kubur lain Pambuh, faham? Habis, <laughs> <laughs> ni aku gulak sendiri <coughs> So Nabi tidak tahu kubur yang lain Menunjukkan Nabi tak tahu benda gaib. Melainkan wahyu dari Allah Azza wa Jalla <tuk> Kalau Ha? Ya, ha? kalau hatta al il hatta ilham para nabi juga wahyu lah. Ha. Ilham nabi wahyu. Karena bentuk-bentuk wahyu adalah pertama turun Jibril. Jibril berbentuk orang, dediweja kadang-kadang bunyi loceng kadang-kadang Nabi Allah menjadikan dia pada jiwa ah, jantung hati baginda ah, ah, terdetik ha ah. Allah bagi tahu so dalam bab ni Allah telah memberitahu kubur ni sekarang sedang diazab dan atas sebab apa kenapa sebab nak bagi tahu apa yang Allah mahu Allah nak supaya hamba-hambanya tahu benda ni dosa besar Kenapa? Benda kecil je pun ala kencing. Ah punya nak bagi tahu Islam sangat memelihara daripada kotoran najis. Dan suatu satu lagi pun yang ni tak ada kena mengena orang. Yang ni hanya kena mengena diri sendiri saja. Ada pun yang satu lagi ni duk berbalah-balah dan mengadu domba, melaga-laga ke orang menyebabkan dosa lebih besar. Maka dua-duanya besar. Satu walaupun tentang diri sendiri, yang satu ni memang melibatkan orang lain. So dua ni nak bagi tahu dosa besar dan dia diazab. Maka bila dia beri diberitahu ia diazab dengan azab kubur ni bermaksud dosa sebesar lah. Maka Nabi tak tahu benda Kenapa? Dalilnya sebab Nabi hanya tahu dua kubur ni saja dan Nabi pacak dua ni. Nabi perintahkan pacak dua ni saja. Dan Nabi tidak suruh pacak semua kubur. Kenapa Nabi tak suruh pacak semua kubur? Sebab Nabi tak tahu mereka tu kena azab ke? Dapat nikmat ke? Dan kenapa Nabi pacak itu atas wahyu lah? Apa yang Nabi buat? وَمَا يَنْتِقُوا عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَا Dan yang dipacak pelepah tamar yang untuk meringankan azab itu dengan wahyu. Dengan wahyu juga. Kalau kita nak ambil secara umum pun susah juga. Habis tu tak nampak kot durian dekat kubur kawan tu. Kan? Kalau nak fahamnya kan, kalau nak faham gitulah. Maksudnya selagi mana pelepah tamar tu hijau, maksudnya, maksudnya dia berzikir ke Allah, dia belum mati, berzikir, dapatlah saham, dapatlah sikit tempiah dekat ahli kubur. Bila pelepah tu lama-lama dia akan kering. Nabi kata malam yai basa selagi mana dia hijau dan hidup tu kan. Maksudnya bila dah kering? Habislah lah. Dan adakah Nabi suruh pacak balik? Ya. Tak, ada hadis kan? Ada. Nah, nanti bila kering pacak yang baru <mulia> Tak ada kan? Lah. Nabi tak sebut Maka kita susah untuk memahaminya Oi, oh, ini kita tabur daun pandan semua ni Untuk <mulia> ha. <mulia> so, orang mati kita kenapa tanam pokok atau kubur? Pokok pokok renek tu kan? Oh, supaya yang dikiaskan kepada apa yang Nabi buat lah tapi kalau nak begitu, tak payah bagi tanah pokok yang tak mati-mati. Biar akar tunjang terkena mayat terus. pokok durian tu. ha? Memang confirm. Confirm. Selagi pokok tu, lama lah juga hidup kan. Ha, siram je lah. <silence> Itu wahyu. Itu wahyu. Dan tak disuruh pacak pada kubur yang lain. Tengok cara faham kita kan. Kita tak mandai dalam agama Tak kita kiah-kiahkan kepada kubur lain Kenapa? Mana kita tahu Habis tu ialah kita pacok lah semua sekali Mana tu kena azab Eh nak ke orang kena azab ke? Kita pun tak tahu Wallah Allah kan Kemudian sahabat pula faham lepas daripada tu Sahabat pun tak buat kubur lain Kenapa sahabat tak buat ataupun inisiatifnya? Kan? Kenapa sahabat tak faham macam tu? Sedangkan sahabat orang yang paling faham agama. Kalau lah sahabat faham, tiba-tiba sahabat buat. Oh, okeylah juga kan. Tiba-tiba sahabat tak pernah buat pun. Maksudnya tak pergi pula pergi pacak semua benda. Eh, Nabi dah balik jom kita pacak semua kubur. Atau lepas dah Nabi habis Nabi wafat ti, tiba dia dipacak, dipacak, dipacak semua habis semua pokok. Maka semua kita pergi Mekah Madinah toge je kuburnya. Kan? Semua tanah Jepun tadi. Pokok pun tak ada kan? Sebab sahabat tak buat begitu. Kenapa sahabat tak buat? Menunjukkan sahabat faham itu wahyu. Dan nabi pun tak tahu kubur lain itu diazab ke nikmat ke. Nabi tak tahu. Tapi kenapa nabi diberitahu atas hikmah untuk memberitahu umat benda ni diazab oleh Allah kalau tak jaga. Dan dia dosa besar. Itulah cara fahamnya. Apa susah nak nak faham. Habis <laughs> tu ustaz, tak payah bubuh, tak payahlah. Tak payah. <laughs> <laughs> nak berbahaya? Nak siram air lagi? Ah, Okey lah. Okey, katalah. Itu waktu permulaan lah. Okay, waktu permulaan, kata kita nak mampatkan mungkin tanah tu, kita pun berbuah air. Hmm. Tapi negara kita ni tak ada hujan ke nak tanya? Kalau kita tak buat demikian pun, kubur-kubur kita ni tak mampat ke? Tunggu sehari petang, sehari hujan, wuh, dah selesai. Dah tak payah buat kerja. Duk sibuk nak bawa gelap mak jap kaca tu. Ah ha, kan, jap air sirap keduri tu. Ah, ha, Sambung cirit ke apa semua. Maka lebih kepada hang nak buat tu sebab orang lain buat dari tool. Ha, ikut Ikutan. So kalau hang tak payah pun tak apa. Lainlah kalau dia duduk kat negara yang hujan pun susah. Negara Arab mungkin. Hujan pun boleh kira dengan jari dah tahun ni, boleh kira dah berapa hujan. Kan? Uh, negeri kita dah tak boleh kira. Banjir pun dah tak terkira banyaknya. Kan? So kalau negara-negara yang memang tak ada hujan dan sebagainya So dia pun ambil bawa sikit air Supaya bila dia tanam tu bubuh air bagi tanah tu Ni ada lepas eh Tapi orang kita pun sibuk nak hujah macam tu tak payahlah Tak perlu <coughs> Semua tak boleh ustaz ni Ya dah tak boleh nak buat macam Atau buat sisi ke apa pak edah <laughs> Tak panggil kita bumbu lah Tembak je semua Macam orang sunat tu <laughs> Untuk hari ni kita ada lima mayat Ui banyak lah, takkan satu hari lima mayat je kan Pergi kubur tu Baru tanam roh ni, cuba datang besok hari Dah, lima roh dah Eh, banyak ni orang mati kan ha, Kumpul sekali tu so, dah tanam, dah dua roh cukup Panggil bomba <laughs> Bagi tanah tu mampat kan Tak payah susah-susah Tu orang kubur tu punya buat, orang, orang kubur tu punya kerja lah <laughs> Dan kalau tak mampat pun tak apa. Kita ada orang kubur tu. Penggali kubur tu punya kerja. Dan kubur sekarang ni pun dah ada cantik-cantik belakang dah. Hmm. So tak payah buat apa. Datang tanam mayat, kemudian doa dan sebagainya. Ingat mati, kemudian balik lah. Hmm. Ziarah yang lain pula. Hmm. Habis. So Nabi tak tahu benda Satu. Dua. Yang yang Nabi buat ini masuk dalam khususiat Nabi saja. Khususiat. Khas untuk Nabi saja, sebab dalil menunjukkan demikian. Karena tak ada dalil untuk dikatakan perbuatan ini, perbuatan Nabi itu dibuat kepada semua. Hmm. Kemudian nak bagi tahu bocor tentang tajuk kita itu kencing walaupun benda yang kecil, tapi di sisi Allah dosanya besar. Kalau kita tak jaga dengan betul, dan nak bagi tahu kencing itu najis. Hmm sehingga diancam azab. Hmm. Sir, hmm. Di sini tak putih, tak dia hmm. Wallahu a'lam. Ala. Yahudi ni wallahu a'lam. Dari satu sudut Yahudi lebih bagus daripada Bestia. Hmm. Maksudnya dia sudut pengamalan. Cerdik pun cerdik dia lagi. Siapa yang rosakkan agama Kristian? Yahudi <laughs> Siapa yang rosakkan agama Kristian? Yahudi hmm. <laughs> So Yahudi ni dia cerdik, dia cerdik ghairil maghdubi alaihim waladhallin. Ghairil maghdub bukan jalan orang yang dimurkai dan bukan jalan orang yang sesat. Murka dan sesat. Murka Yahudi, sesat Kristian. Apa peralaman sebut? Al-maghdubi alaihim Yang dimurkai Mereka ada ilmu Tapi tak buat Kenapa Waladhalin Kenapa sesat Ilmu pun tak ada Sibuk nak beramal ha. Dari sudut makanannya Yahudi lebih strict Tak boleh makan yang ada darah Atau yang, di, yang datang Yang ada unsur dari darah Kan dia dia lebih strict makanan sembelihannya means kosher kosher bukan so kalau nak banding kosher dengan hak kristian mana lagi bagus ni kosher sebab dia pun lebih strict nah, atau yahudi uh, yahudi berbangga dengan dengan bangsa dia bangsa yang paling cerdik dan sebagainya lah bangsa yang disebut mereka berbangga bangga mereka itu anak Allah lah macam-macam lah Yahudi So Nasara ni pula uh, sebaliknya Nasara hmm, Macam tu lah <coughs> So sebaliknya Wahua syiarun Nasara So Yahudi agak strict sikit Mungkin dalam bab ni mungkin dia lebih menjaga juga hmm. <coughs> Majus lagi teruk Majus ni sembah api ya. hmm. So dia dia pun bukan ahli kitab pun kan apa <laughs> nama lagi teruk lah ada pun yang dikira ahli kitab ni dua ni lah Yahudi dan Kristian Wallahu a'lam. Walakin akthar turuq alati fi sahihain li hadha al-hadith wa la yastatiru min Tetapi akthar turuq بنى التروب جلال بر ويتدلى الصحيحين لهذا الحديث فكان لا يستتر من بوله مليت اسمه غدري رواه الدارق وعن انس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تنزهوا من البول فان عامة عذاب القبر منه دري انس رضي الله عنه دري النبي صلى الله عليه وسلم قال تنزهوا من البول Hendaklah kamu semua suci bersuci daripada kencing. Fa inna amma ta'adzabil qabri minhu. Kerana keumuman azab kubur itu datang daripadanya. Akhrajahu ad Dalam Sunan daripada jalan Abu Ja'far ja Ar-Razi daripada Qatadah. Qala Uqbah Al-Mahfuz Mursal. Yang riwayat yang kita baca ni yang mahfuznya Mursal wa al-munziri dan disebut oleh al-munziri disetujui olehnya Muhammad Abdul Hadi qala Abu Hatim mursal eh, fil mursal wa hadha ashbahu indi mursal iaitu riwayat yang dibawakan dekat sini Elat yang dikatakan tidak mausul tu kerana ada Abu Ja'far ja Ar-Razi. So Abu Ja'far ja Ar-Razi ni rawi dhaif li su'i kerana ingatannya lemah, buruk. Qala Ibnul Al-Madini siqatun kana yakhlitu. Ai kata Ibnul Al-Madini siqatun tapi kana yakhlit. Berikutnya dia kacau. Qala Ahmad laysa biqawi, kata Ahmad laysa biqawi tidak kuat. Yahim kathiran. Dan itu kepada Abu Ja'far Ar-Razi itu tadi menyebabkan riwayat ini mursal. Tetapi hadis ini ada jalan lain Rawahu Hamad ibn Salama an Thumamah an Anas. Diriwayatkan oleh Hamad ibn Salama dari Thumamah daripada Anas seperti yang disebutkan. Dan ada syahid yang sahih daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Maka hadis ni dalam ni mursal tapi dalam turuk-turuk yang lain sahih. Kemudian dia kata Thumma inna man lam yahtariz min al baul fi badanihi wa thiyabihi fa salatuhu ghairu maqbulah macam kita sebutkan tadi. Kemudian sesiapa yang tidak memelihara daripada kencing ni yang terkena daripada terkena pada badannya dan pakaiannya maka salatnya itu tidak diterima. Salatnya itu tidak diterima. Hmm. La yastanzi min al baul fa salatuhu ghairu maqbulah diambil daripada perkataan la yastanzihu minal baulih kerana dia tidak menyucikannya daripada kencingnya dan najis kencing itu disebut secara mutlak maka de dekat situ az-zahabi kata maka siapa yang tak memelihara ni satu dahlah diancam neraka diancam azab kubur dosa besar yang berikutnya solat pula tak sah solat pula tak sah maka bertambah-tambahlah beratnya Hmm. Ada apa nak tanya? Hmm. hmm. Wallahu dah kalau apa pun tak ada maka dia solat demikian. <laughs> Sah solatnya. Hmm, tak perlulah. Sebab dia tak ada apa apa dah. Itu je yang dia ada. Pakaian pun kotor dan sebagainya. Contoh mungkin tak tahulah mungkin. Yalah keadaan ni pun tengoklah kan. Zaman sekarang ni mungkin susah sikit lah nak jadi hobi tu. Tapi kot-kot lah boleh jadi tiba-tiba dia ter, ter terkandah dekat pulau mana ke. Hmm. Atau te ter ter tersesat dalam hutan ke. Pakaian pula dah memang ada tahu najis dan sebagainya. Ah, okey, tak ada masalah. Ah, kalau dia ada air dan sebagainya, dia cu cuci dululah sebab dia mesti kena cuci dulu benda kencingnya. Kalau dia tak pasti tang mana yang kena najis, tapi dia yakin kena, maka dia basuh satu lah. Tapi dia confirm yang terkena tu kat zip seluar tu. Haa ah, dia ambil dah soalan area zip tu, kerana itu yang dia yakin kena kat situ. Ada lah. Maksudnya dia yakin terkena pada bahagian tu. Maka bahagian tu dibasuh lebih kuat apa yang dia yakin lah. Maka okey lah, cukup lah. <coughs> Tapi kalau dia tak tahu tak kena mana, mana kencing, terkena ke, kena, tak kena, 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 kena. Tapi rasa kenalah lah. Masalah kencing diri yang tempat urine bowl tu, tempat kencing diri tu tak terpecit. Ha kan? Itu satu lagi concernnya lah. Bila dia kejim diri Dah lah satu sebab nanti kalau tak rapat Nanti orang tengok nampak So dia pun kenalah rapat dekat tempat kejim tu So bila dia rapat tembok pula tu Nak kejim nak kawal Nak kawal slow Eh lepaskan sikit-sikit Eh jenuh tak tahan lah ni <laughs> Ataupun nak ngejah pulak kepala pipe tu Nak ngejah ke bawah sikit supaya dia tak ni Jenuh kan Cuba dia try pulak kejim tanpa pakai seluar. <laughs> Tengok, pecik ke tak? <laughs> Sebab dia tembok dekat dinding. So, bila dia tembok dekat dinding tu, melantul lah pecik. Dan tempat tu macam kita sebut lah, kan dah lah, kecil. Nak nutup pula tu, kalau dia, kalau jauh pula orang nampak. So, dia kena rapat. So, bila dia rapat, mesti pecik dia. Tak ada jalan. Masuk tandas. Tak ada jalan. Masuk tanda tutup. Ah ha, kencing dia berdiri dalam tu. Kau nak kencing berdiri lah. Ah ha, kencing dalam tu. So, lebih yakin. So, dia kencing berdiri, dia tembak betul-betul dalam mangkuk tu. Ha, dalam air tu atau pelubang tu. Dan dia yakin. Jangan dia tembak atas simen juga. Kenapa kau dia tembak atas simen juga? Percik. Kena pula kaki belah bawah. Pakai seluar, seluar panjang. So, kena brrrr kan pula. Najis. Banyak benda nak tengok. So, kencing berdiri tak salah. Tapi kalau dia boleh memastikan tidak percik balik pada pakaian dia, okey. Tapi kalau dia kencing berdiri tu dan dia kata dan dia yakin mesti percik punya, maka dia janganlah buat demikian. Wallah. Allah. Ha? Ada soalan lain? Kalau tak ada, sambung tu eh. Al-Kabiratul Thaniyatu Dosa besar yang ke-32. Iaitu al makkas Memungut cukai. Wahuwa dakhilun fi qawlihi ta'ala. Dia masuk dalam firman Allah Ta'ala. Innamas sabilu ala allazina an nasa. Wa yabghuda fil ardi bi ghairil haqq. Ula'ika lahum azabun alim Sesungguhnya Dosa itu atas orang-orang yang berbuat zalim Innama sabilu ala allazina yazlimun nas Berbuat zalim kepada manusia Wa fil ardi bi ghairil haq Dan mereka itu melampaui batas di atas muka bumi tanpa hak Ula'ika lahum azabun alim pada uh, ulaika mereka itu bagi mereka itu Azabun alim sesuatu yang amat pedih Ashura ayat 42 Pemungut cukai Termasuk dalam salah satu dari para pembantu orang-orang yang zalim So al-makas al bihi al-ashar al, al ladhi yakhudu ad-dari batu minan nas Yang memungut cukai daripada orang ramai Qala al-Baihaqi wal-Maksu an-nuqsan al al fa idhan taqasa al-amilu min ahli zakati fa huwa sahibu maksin nuqsan mengurang-ngurangkan fa idhan taqasa al-amilu ahli zakat iaitu dia mengurangkan orang amil yang ni buat benda yang tak patut kepada ahli zakat umpamanya maka dia sahibu maksin wal-maksu fil-asli khiyana Asal maksud al-maksu adalah khianat Al-khiyanatu Al-ashiru Wal-maksu yakh uh, uh, ma ya'khuduhu uh, Unzur al Dan sebagainya So ini bab adalah memungut cukai Wa fil hadisi Fi zaniyati allati taharat nafsaha bil rajmi Laqad tabat tawbatan law tabaha sahibu muksin Atau sahibu maksin la ghufira lahu aw la qubilat minhu Aa, dalam hadis kepada perempuan yang berzina allati taharat nafsaha birrajmi yang nak menyucikan dirinya dengan direjam laqad tabat taubatan sesungguhnya telah tabat taubatan laqad tabat taubatan telah bertaubat dengan taubat lauta baha sahibu muksin au maksin kalau sekiranya pemungut cukai itu bertaubat la ghufiralah akan diampunkan baginya au la qubilat minhu ataupun diterima daripadanya hadis muslim dalam kitabul hudud kitab al hudud babu man i'tarafa ala nafsi bizina bab orang yang mengakui dirinya berzina ataupun mengaku berzina daripada hadis buraidah waradat hadhil ibaratu fi hadisin akhar dan telah juga warid dengan lafaz ini dalam hadis yang lainnya hmm. kata an-nawawi fihi anna al-maksa min aqbahil al ma'asi kata al-imam an-nawawi uh, al-maks orang yang kutip cukai ni lebih teruk daripada maksiat al-ma'asi pelaku maksiat wal-dhunub hmm. wal-mubiqat dan orang buat dosa al-mubiqat dosa besar

Dan pemungut cukai ni seumpama pem, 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 perompak jalanan. Tajuk tu telah kita lalu. Iaitu kota utarik. Wahwa syarru minal Dan itu lebih buruk daripada pencuri. Pencuri biasa. Lebih buruk dari pencuri biasa. Kenapa? Pencuri biasa kita dah sebut itu. Pencuri biasa buat senyap-senyap. Tak ada orang. Curi. Tapi orang ni pergi tahan orang kau bagi kau bagi, bagi lagi teruk kan so lagi teruk lagi besar lah dosanya <laughs> pemungut cukai fa inna man asafa an-nasu wa alaihim daraiba fa wa azlamu wa akhsham mimman ansafu fi maksih dan kalau lebih lagi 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 teruklah ورافق برعية وجاب المكس وكاتبه وأخذه من جندي وشيخ وصاحب زاوية شركاء في الفزر أكلون مَا كَانْ من حرام أكلون للصوت. This is حديث المكاسو أو المكاسو لا يدخل الجنة. The word is the word of صاحب word of the tidak masuk syurga So pengutip cukai fa nasallallahu al afiyatu fid dunya wal akhirah bimanihi wa karamihi innahu ala kulli syaiin qadir. Pengutip cukai macam mana? ha, dia pun buat audit. Dia buat audit, dia pun audit. Ha, kita pun baca hadis ni. Ha. Pengutip cukai ni jaga-jagalah masuk neraka. Dalam Islam kita dah ada sistem boleh ambil harta orang tapi dengan dengan hak. Ambil harta orang dengan hak maksudnya yang diizinkan oleh syara' lah. Allah telah menurunkan kefarduan zakat. Allah telah menurunkan semua jizyah lah, failah kan. Kepada orang Islam zakat, kepada orang bukan Islam dia ada cukai. Nunang yang namanya jizyah, yang namanya al-fai, yang namanya ghanimah. Macam-macam. Saat tu semua delilah. Tapi hak ni pengutip, pem, pengutip cukai zaman sekarang macam mana? Kerajaan. Boleh tak boleh? Ha, jawapannya dah tentulah. Boleh. Ha. Dia kutip cukai untuk digunakan. Untuk apa? Cukai ni untuk apa ha, Infrastructure. Dan masuk ada keperluan. Mengutip cukai untuk keperluan ataupun untuk negara guna untuk rakyat. So, ini tak isu lah. Yang dimaksudkan sini, ngutip cukai pakai sendiri. Kutik cukai ambil hati orang, tahan macam kutak utarik. Macam duk, duk, duk curi hati orang dan sebagainya. Uh, dia pun kutik orang ni dengan cara ni. Dan dia pakai dengan cara yang haram. Lah. Dan maksudnya, dia sendirilah nak pin uh, termasuklah so umpamanya lah duit, ambil duit atau orang riba pinjam duit ah kena bayar lebih riba dah termasuk dalamnya nilai ni lah lebih kurang panggil macam ni dia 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 jual barang dia setiap barang yang dia jual tu ada sikit cukai <coughs> ah ha, cukai tu eh, uh, harganya macam ni tapi cukai yang ditipu orang uh. uh, masuk juga dalam al-gharar Perniagaan yang boleh masuk dalam gharar penipuan. Maka masuk dalam itulah. Tapi kalau kerajaan digunakan untuk infrastruktur dan sebagainya, maka itu tak isu lah. Tapi walaupun demikian, sebagian para ulama ingatkan juga lah jangan ambil melampau lah. Jangan ambil melampaui had. Wallahu <coughs> a'lamu bisawak.